Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Cikgufaruze di channel Cikguedutech. So, kali ini saya nak kongsikan kepada anda, jika anda ada penyelesaian masalah ataupun isu dalam penyelesaian masalah matematik, sebagai contohnya persamaan linear, katakanlah seperti ini, X tambah Y sama dengan 10 dan X tolak Y sama dengan 4. So, macam mana kita nak selesaikannya? Kalau nak kira, kat mana kita nak rujuk pelajar-pelajar kita? So, adakah dengan matematik saja kita boleh menggunakan aplikasi yang menarik ini? So, kita layan intro dahulu. Kita akan mulakan dengan log masuk ke portal DELIMa dahulu untuk menggunakan aplikasi ataupun software atas talian WolframAlpha. Dengan cara kita pergi kepada portal DELIMa kita, klik pada menu guru di bawah ini sebagai contoh. Kemudian kita pergi kepada menu aplikasi yang kelima ini. Jadi kita akan pilih aplikasi yang kelima, ini nama dia WolframAlpha. So saya klik. Jadi apa guna ni? Aplikasi ni kita akan tengok bersama-sama lah. Terlebih dahulu saya akan memperkenalkan antaramuka dia dulu. Apakah yang dimaksudkan dengan WolframAlpha. Jadi sebenarnya ini merupakan satu enjin pencarian berkaitan dengan computational knowledge. Okay. Biasanya kalau kita menggunakan Google, carian Google, kita akan type dan kita akan dapatkan info-info. Biasanya yang akan dikongsikan dapatan data daripada Google adalah website dan juga mungkin gambar-gambar dan sebagainya. Jadi jika anda ada sebarang masalah ataupun penyelesaian masalah berkaitan dengan topik-topik tertentu, sebenarnya kita digalakkan menggunakan WolframAlpha. Kenapa? Dapatan untuk solution bagi setiap yang kita nak cari itu akan diberikan dengan data dan sumber-sumber, seterusnya cara penyelesaian masalah. Jadi ini adalah paparan muka utama, dia agak simple, sama seperti enjin carian Google, tetapi dia berkonsepkan untuk carian berkenaan dengan computational intelligence. Okay. So kita akan pergi kepada menu-menu yang ada di sini. Ini adalah tempat kita nak type dan sebagainya. Nanti saya akan tunjukkan satu-satu. Ini kategori bagi topik-topik yang kita ingat cari. Ada contoh-contoh kata carian yang tertentu, memastikan anda boleh mencarilah. Sebagai contoh kita ada matematik, science and technology, society and culture dan juga everyday life. Sebelah atas ni pula adalah ruangan untuk pendaftaran. Untuk makluman tuan-tuan, aplikasi ini ada version yang berbayar lah. So kita boleh juga menggunakan aplikasi yang percuma. Tetapi katakanlah anda tak ada ID DELIMa, sebenarnya anda boleh terus buka pada URL ini, wolframalpha.com. Boleh terus type lah di browser anda. Tetapi untuk pengguna guru, kita galakkan menggunakan dan juga pelajar menggunakan aplikasi melalui portal DELIMa. So kita tekan dulu sign in ini. Untuk langkah pertama, kita mendaftar dahulu akaun dia. Jadi kita akan sign in. Di sini kita akan masukkan email Gmail kita lah, ataupun email ID DELIMa kita. Saya akan masukkan kat sini. Bila kita tengok paparan sign in ini, untuk penggunaan kali pertama, so kita digalakkan untuk cipta ID dia lah. ID menggunakan ID DELIMa ataupun Gmail tuan-tuan. So saya create one di sini. Kita masukkan email kita untuk dijadikan login ID, nama, last name sebagai contoh. Kemudian kita masukkanlah password. Setelah kita masukkan password, kita tandakan I agree lah, terms of service. So kita tekan create ID Wolfram ID ini. So untuk keselamatan, tuan-tuan pastikanlah password tuan-tuan ni tuan-tuan simpan dulu lah, dan kita login akan menggunakan ID ini nanti. So create Wolfram ID. Selepas keluar seperti ini, so tuan-tuan pilihlah kategori yang menunjukkan kita ini sebagai apa. So sebagai contoh saya ambil educator. So tekan continue. Setelah selesai daftar, sebenarnya kita belum lagi login. Kita perlu buka email kita untuk mengaktifkan ID ini dulu. So cara dia, saya buka paparan ini, saya buka akaun Gmail ini DELIMa. So kita tengok notification ataupun email yang dihantar oleh pihak WolframAlpha ini, nampak yang atas kali ni. So kalau benda ni salah, so
lakukan semula, semak balik ID tersebut lah ataupun email kita, takut tersalah type dan sebagainya. So klik di sini, kemudian kita akan klik, kita semak balik email tadi. Saya tersalah pilih tadi yang atas, yang nombor 2 ni, yang terlebih dahulu yang dihantar adalah verify your email address untuk work from account. So klik di sini, maka kat sini ada satu pautan, just kita klik saja pautan ini, maka kita dah telah verify ID tersebut. So kita boleh manage lah. So saya klik dulu ID di sini, manage your ID. Jadi ini adalah paparan ID kita. Untuk manage dia, alamat dia sedikit berbeza lah, accountwolfram.com di atas ni, tuan-tuan tengok. Okay, untuk kita lihat paparan ataupun account kita manage, so ada berbayar sebagainya, so kita guna saja yang percuma ini. So kita kembali kepada paparan wolframalpha.com ini. So kita tekan sign in di sini menggunakan ID kita tadi. Sebab kita dah aktif tadi, dia akan terus masuk seperti inilah, nampak? Ada ID kita sebelah penjuru atas ini. So kita boleh download, upload account, ada widget dan sebagainya. Yang ni saya akan ceritakan kemudian. So bagaimana kita nak tunjukkan bagaimana kita menggunakan fungsi-fungsi yang ada ini. Sangat menarik sebenarnya untuk rujukan guru dan juga terutamanya pelajar jika ingin pembelajaran kendiri sebagainya. Saya ambil contoh, kalau kita lihat di sini, kita menggunakan bagi function matematik di sini ada pelbagai kata kunci ataupun carian berkaitan dengan geometri, kalkulus, algebra dan sebagainya, statistik, dan banyak lagi topik di bawah ni. So sebagai contoh, saya nak ada soalan berkaitan dengan algebra, so saya pilih algebra sini. Okey. So saya nak masukkan kategori mungkin persamaan linear. Saya pilih di sini. Ni adalah formula yang ada lah, kata kunci ataupun cara menaip dia. So kita boleh pilih sebagai sini sebagai contoh. Saya ambil sini. Okey. Jadi kita akan masukkan contoh soalan ataupun di sini kalau saya tunjukkan contoh soalan, saya ambil soalan SPM matematik tambahan kertas 2. Soalan yang pertama ini, selesaikan persamaan serentak berikut. Punca kuasa X sama dengan 1 tolak Y, 2X tambah 5Y sama dengan 17. So saya akan tunjukkan bagaimana untuk menggunakan dengan WolframAlpha ini. So kita gantikan ini dengan soalan tadi, punca kuasa X. Jadi kita boleh tengok kalau nak type punca kuasa tu, kita boleh tengok simbol-simbol yang ada sini, make input kat sini. Tadi natural language, ini adalah macam ni. So kita boleh type ataupun klik butang make input ini. So kita klik punca kuasa ini, nampak kita boleh pilih lah basic math di sini ada. Sebagai contoh saya nak ambil ni punca kuasa X. Saya padam dulu, maafkan saya ni salah, saya padam semua dulu. Punca kuasa X, so saya type situ X. Kita kembali pada soalan tadi, sama dengan 1 tolak Y sama dengan 1 tolak Y. So saya komakan dia. Kemudian kita lihat seterusnya pula, 2X tambah 5Y, 2X tambah 5Y sama dengan 17. Maafkan saya lah kalau ada cikgu-cikgu matematik tambahan yang saya pun dah lama tinggal bidang ini, tak mahir lah bagi soalan ni. Sebagai contoh, inilah dia punya input dia, kita boleh semak di sini kejap lagi lah, tapi yang ni belum dicari. Kita tekan dulu butang sama dengan untuk compute input ini. So saya tekan di sini, dah kita semak dulu dia punya input. Nanti dia akan cari untuk kita, nampak? Kita semak dulu, betul tak yang berdasarkan soalan kita tadi, tolak 1 Y sama dengan koma 2X tambah 5Y sama dengan 17. Jadi ini adalah input yang kita type di atas, dan kalau salah kita betulkan balik lah. Kita boleh tengok make input ini, dan ini adalah dia punya solution ataupun jawapan dia. X sama dengan 16, Y sama dengan negatif 3. Jadi benda ini agak menarik lah untuk pelajar rujuk lah jika mungkin persamaan linear dan juga topik-topik matematik lain. Saya bawa satu contoh saja untuk matematik. Jadi kita akan pergi ke bahagian seterusnya. Tadi kita dah lihat contoh menggunakan matematik. Jadi mungkin guru-guru matematik ataupun pelajar yang belajar dalam pelajaran matematik, apa-apa subjek tambahan, matematik dan sebagainya, sama ada sekolah rendah, sekolah menengah, boleh menggunakanlah
menu-menu di sini. So sebagai contoh saya pergi kepada yang kedua pula. Contoh yang kedua adalah sains dan teknologi. Di sini mungkin saya akan pilih subjek kimia sebagai contoh. Yang ketiga ni saya ambil satu contoh bagi setiap kategori untuk membantu tuan-tuan bagaimana menggunakannya. Bila kita buka example untuk kimia ini, okey. So tuan-tuan boleh tengoklah, mungkin kalau pelajar ataupun guru bagi subjek ini mungkin dapat banyak membantu tuan-tuan. Yang bagi saya contoh ni, saya tak mahir untuk topik kimia ni, tapi saya akan ambil satu contoh lah untuk bagaimana menggunakannya. Sebagai contoh, kita ambil yang ini. Kita nak mencari formula chemical compound. Kalau saya salah sebut, saya minta maaf cikgu-cikgu kimia ataupun pelajar-pelajar. So sebagai contoh saya klik yang ni. Jadi kita nak tahukah apa benda H2SO4 ni sebagai contoh. Yang ni adalah formula yang dicadangkan lah. Jadi kat sini kalau kita tengok, jadi input dia adalah sulfuric acid, maksudnya sejenis nama bagi formula tadi H2SO4 ni. Jadi benda ni adalah sulfuric acid. Jadi bagi pelajar-pelajar ataupun guru dalam bidang ini mungkin boleh nampak dapatan-dapatan yang ada sini. Kalau kita cari yang kat Google mungkin tak spesifik seperti ini. Jadi saya nak ambil contoh, kalau katakanlah saya masuk yang lain. Sebagai contoh saya letakkan, saya nak tahu apa ini CH4. Saya tekan kita tengok berdasarkan chemistry compound tadi, formula CH gas metana ini adalah sebuah gas lah. Okey, kalau saya salah maafkan, dia ada 3D structure. Tuan-tuan boleh tengok dan boleh gunakan ini. Okey, ada lagi di tengah loading lagi. Ada jawapan-jawapan berkaitan dengan gas metana inilah, daripada suhunya sebagainya. So saya ambil lagi contoh sebagai kata C2H6. Yang terakhir kita tengok maka dia akan cari, maka ini formula dia dan dia punya nama dia ini, dan dia punya 3D structure. Kita boleh ambil, gunakan data, nak besarkan sebagainya, kita boleh tengok lah. Cuma ada function-function tertentu dia akan minta kita download atau daftar untuk pro lah, tapi saya rasa tak perlulah untuk tu. Tapi kalau jika keperluan untuk anda menggunakan versi yang profesional, so boleh langgan lah untuk berdasarkan kepada penggunaan tuan-tuan. Jadi agak menarik ini saya bagi tunjuk contoh dalam bidang sains dan teknologi tadi. Kita ambil kimia. Seterusnya kita akan pergi bahagian yang seterusnya. Kita pergi kepada contoh-contoh daripada society dan juga culture. Dalam kes ini saya nak pilih yang ini, food and nutrition. Saya klik yang ini bagi contoh. Kat sini menarik, mungkin jika kita nak mengira berapa banyak dia punya kalori bagi setiap makanan. Sebagai contoh saya akan ambil yang ini, nutrition ini. Saya klik yang analyze nutrition information for a food. So saya klik yang ini, maka dia akan bawa kita kepada carian ini. Sebagai contoh, kat sini kita tengok 2 slices of Swiss cheese, maka dia punya kalori adalah 144. Okey, kalori lemak kalori adalah 112. Jadi kita boleh membilang ataupun mengira kalori yang untuk badan kita terima setiap hari lah. Sebagai contoh, katakanlah manusia yang berumur 30 lebih, 35 lelaki, mungkin kalori harian dia perlukan adalah 2,500 kalori untuk berat yang ideal. So kita boleh kira lah makanan-makanan kita dengan cara menaik formula di sini lah. Sebagai contoh saya nak type, saya nak kira kopi. Okey, botol, satu botol Coca-Cola. Sebagai contoh saya type one bottle of Coke. Sebagai contoh kita tengok berapakah kalori air, satu botol air Coca-Cola. Sebagai contoh saya tekan carian dan tekan search sama dengan ini, maka dia akan carikan kita. Tengok bermaksud kat sini total kalori adalah 296 kalori, dan ada lagi total fat berapa. Kita boleh tengoklah kolesterol ini cadangan, dan ada ke image lah. Jadi ini kita boleh mengira kalori dengan secara yang lebih bersistematik dan dengan merujukkan formula-formula yang diberikan ini. Mungkin saya nak ambil satu lagi contoh yang lain. Saya nak tulis 1 cup of coffee. Ada tak ni sebagai contoh
mesti ada. Tapi kita perlu cari dalam bahasa Inggeris tuan-tuan. Mungkin kalau tak keluar tu ejaan atau kita tengok balik formula dia, cara mengira berdasarkan contoh yang diberikan di paparan hadapan tadi. So saya tekan sama dengan ini ataupun equal ini, kita tengok 1 cup of coffee berapakah kalori dia. Oh, rendah kalori kopi. Maksud ni top kopi yang tanpa gula lah. Kalau dengan gula mungkin dah lebih tinggi kalorinya. Jadi 2 saja. Okey. Jadi agak baiklah. Kopi tanpa gula tuan-tuan. Kita tengok katakanlah kita tunjuk 1 sudu gula. Okey, tadi tuan-tuan bilang ini 2 kalori bagi 1 kopi yang tanpa gula. So katakanlah kita ambil 1 spoon spoon of sugar. So saya tekan sama dengan, kita tengok tadi 2 kalori tambah gula, 1 sudu gula, kalori dia 48. Maksudnya 48 tambah dengan 6 tadi jadi 54. Itu 1 sudu gula. Kalau kita jenis banyak minum atau menggunakan gula sampai 3 sudu, so darab dengan tu lah. Maksud kalori untuk 1 air kopi dengan 3 sudu gula mungkin lebih daripada 200 lebih lah. Ini contoh kalau kita menggunakan bagi kategori yang ketiga tadi, yang ketiga tadi society ataupun culture. Tuan-tuan boleh pilih lah yang di bawah ini, sangat menarik sebenarnya. So yang terakhir saya akan tunjuk contoh adalah everyday life ini. Dalam kes ini mungkin saya nak gunakan personal finance di sini, okey. Yang kedua ini untuk kita belajar, tengok contoh sebagainya. Jadi kat sini mungkin saya nak kira, tuan-tuan boleh kira lah untuk kredit, balance dan sebagainya. Tetapi untuk ini saya nak kira, saya nak ambil yang ini, currency conversion. Okey. So saya klik yang ini. Sebagai contoh, kita nak tengok nilai pertukaran mata wang kita. Sebagai contoh, katakanlah saya nak tulis kat sini $134 dolar Amerika. So saya tekan saja compute ini, maka dia akan convertkan berdasarkan location semasa kita. Dia automatik, dia akan tunjukkan dalam nilai currency kita di berdasarkan geometri ataupun geografi kita sekarang menggunakan internet ini. Maka dia akan baca Malaysia punya lah. Jadi Malaysia ringgit RM565.48 bagi $134. Bagi contoh begitu. Sebaliknya kalau kita nak tukar kepada Malaysia, kita tulis ini RM 134 RM berapa nampak Malaysia ringgit. Jadi nilai dalam dolar adalah $31.75 dolar. Pada tarikh semasa sekarang ini adalah 30.7. Dan kita boleh tengok lagi pertukaran lain yang ada di bawah ini, negara-negara macam Euro, USD, Filipina dan sebagainya lah yang berdekatan dengan negara kita. So kita juga boleh melihat lagi info-info yang lain. Nampak dia sangat menarik lah. Sebagai contoh untuk kita jadi rujukan. Okay. Jadi kesimpulan yang ingin saya buat untuk aplikasi WolframAlpha ini, pada kebiasaannya kita mencari menggunakan carian Google, maka carian itu agak umum. Yang dicadangkan hanya adalah website, mungkin website dan juga website tertentu, juga gambar-gambar dan juga video. Tetapi ini kalau tuan-tuan ada fikir untuk menyelesaikan masalah, terutama berdasarkan computational intelligence, berdasarkan penyelesaian masalah soalan matematik, sains dan sebagainya, sangat banyak di sini. Tuan-tuan boleh merujuk ataupun terus menggunakan WolframAlpha ini. Sangat menarik saya kira untuk dijadikan rujukan sekiranya kita menggunakan komputer, ataupun sebenarnya dia ada aplikasi ni lah, widget dan sebagainya. Tetapi untuk simple penggunaan, kita boleh menggunakan teruslah untuk WolframAlpha ini jika kita ingin jadikan rujukan untuk dapatkan input-input berkaitan matematik, sains dan teknologi, society dan culture, dan terakhir adalah everyday life. Jadi itu saja video saya kali ini. Selamat belajar, semoga berjaya. Bye bye. Assalamualaikum.